Variasi Genom Malaysia daripada populasinya yang pelbagai menawarkan tapak terbaik dan paling sesuai untuk penyelidikan ujian klinikal. Menteri Kesihatan Khairy Jamaluddin berkata, perbezaan genetik adalah antara aspek penting yang diteliti oleh para penyelidik dalam ujian klinikal terutama bagi menguji keberkesanan rawatan. Bagaimanapun menurut Khairy, perkara itu sukar dilaksanakan jika negara tidak mempunyai kemudahan serta kepakaran yang boleh digunakan untuk setiap tujuan kajian dan ujian klinikal berkenaan. Ujarnya, usaha untuk menjadikan Malaysia sebagai hub untuk kajian klinikal adalah antara agenda utama dalam dasar kertas putih kesihatan bagi mentransformasi sektor penjagaan kesihatan di Malaysia. It fits the vision because what I want to do is to free up our hospitals so that our hospitals can do more of this and less of having to do the run-of-the-mill treatment and curative care that we can actually prevent through better prevention, better promotive healthcare, and more enhanced primary healthcare, and treat at the PHC level and the community level, and free up our clinicians to do this kind of stuff, which is really the cutting edge of curing and saving lives at a very advanced stage. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman antara Clinical Research Malaysia, Hospital Umum Sarawak dan Novartis di Kuching. Tambahnya, bagi memastikan agenda menjadikan Malaysia sebagai hub utama ujian klinikal, beberapa perkara perlu diambil kira, antaranya kepakaran tempatan, pesakit untuk menyertai ujian klinikal selain kemudahan infrastruktur kajian dan kesihatan awam. Khairy berkata sejak 2012, Malaysia telah menjalankan lebih 1,900 penyelidikan klinikal yang ditaja.